Allah jatuh ni orang ni pergi ke angkai ni pandawa, kalah beri wo, kakek roda sokian lo. Jadi, my client, dos wo pon ruwi cama jaga wo jono, or dekapan cale enten na. Iya, awak sesuai Hamzah ma, heera. Check this. Yang music rock setup kait dong sini. Kisah misa, nong ni apa karama rakhana kain kaya berkata bersama yang macam apa? Ya, ante aje nong nong macam nong logeri dong di. Cine panda ti bisi baluli ya. Apa gay nong rakhana kaya boh Hamzah mungnang apa? Orang asuku itu mana, bapa itu mana ni bising kok? Already not dengsari lama orang hinca orang ni korak kisah kerana musuh kau. Tawanadi, senjara dengsar lama ni aku randa kekak baru ni bagi bersama untuk itu. Thank you.